2 rakyat Malaysia penumpang kapal Diamond Princess positif COVID-19. 107 yang dikuarantin setelah pulang dari Wuhan dibenarkan pulang. Kajian semula undang-undang berkaitan pengedaran dan penyalahgunaan dadah diperlukan. Hukuman mati mandatori dilihat tidak berkesan. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Dan saya Margaret Gambang. Baik, 2 rakyat Malaysia dalam kapal pesiaran Diamond Princess yang tiba di pelabuhan Yokohama, Jepun 3 Februari lalu disahkan positif COVID-19. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kedua-duanya sedang menerima rawatan. Manakala 2 individu lagi masih menunggu keputusan ujian wabak oleh pihak berkuasa Jepun. Datuk Nur Hisham menjelaskan perkara itu ketika menerusi Facebook rasmi beliau. Ekoran penularan wabak dalam kapal berkenaan kesemua penumpang kapal pesiaran Diamond Princess dikuarantin selama 2 minggu. Kapal itu merekodkan kes kluster terbesar jangkitan virus di luar China dengan lebih 827 individu di 28 negara disahkan positif COVID-19 setakat hari ini. Terdapat tambahan kes maut sebanyak 98 kes menjadikan keseluruhannya 1,868 kes. Di luar China, COVID-19 telah menyebabkan 5 orang terbunuh. Kesemua 107 rakyat Malaysia yang dibawa balik ke Malaysia dari Wuhan, China melalui misi bantuan kemanusiaan pada 4 Februari lalu dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing hari ini. Mereka menamatkan tempoh pemantauan di Pusat Pengawasan di Akademi Kepimpinan Pendidikan Tinggi AKEP. Mengesahkan perkara itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, sampel ulangan yang dijalankan menunjukkan mereka negatif COVID-19. Mereka yang dibenarkan pulang hari ini termasuklah 2 kes yang sebelum ini positif COVID, ingat, dan dirawat di Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Member dia berdua, ada 2 yang positif daripada kumpulan ini. Ya. Kes tersebut adalah untuk ingatan kes 11 dan kes 12. Ya. Kes ke-11 melibatkan seorang kanak-kanak lelaki, ya, warga negara Malaysia yang berumur 9 tahun, dan kes ke-12 merupakan ayahnya, ya, ayah kepada kes 11 berumur 45 tahun. Bagi kedua-dua kes ini, mereka telah menerima rawatan di ward dan telah menjalani ujian pengesanan ulangan sebanyak 2 kali berturut-turut, dan kedua-duanya keputusan adalah negatif. Sementara itu, 13 kes keseluruhan telah discharge daripada ward hari ini, manakala tiada kes positif baru dilaporkan. Jumlah kumulatif kes COVID-19 kekal 22 kes dengan 11 kes dalam rawatan. Bagi kontak rapat kepada kes positif, 230 kes dikesan negatif, sementara 13 kes menunggu keputusan makmal. Dalam hal itu, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mencadangkan Malaysia memperkukuh aktiviti influenza surveillance dengan menjalankan ujian COVID-19 kepada pesakit severe acute respiratory infection SARI. Sehubungan itu, Kementerian Kesihatan memaklumkan kepada WHO yang KKM telah memperluas surveillance jangkitan salur pernafasan dengan menjalankan ujian COVID-19. Ya, perkara berkenaan dinyatakan menerusi satu telisidang yang diadakan bersama Ketua Pengarah WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Bermakna kita mengambil kumpulan yang mengidap SARI untuk kita buat kajian kalau boleh didapati, ya, akan COVID, jangkitan COVID-19 ini di kalangan pesakit-pesakit SARI. KKM akan terus bekerjasama dengan WHO dan pihak-pihak terlibat bagi membendung COVID-19 di negara ini.
Sektor pelancongan, pembuatan dan pengangkutan logistik dijangka mendapat tumpuan khusus apabila kerajaan mengumumkan pakej rangsangan ekonomi 27 Februari ini. Bagi penganalisis ekonomi Dr. Madeline Berma, pengenalan pakej tersebut mampu mengembalikan kepercayaan pelabur selain membuktikan komitmen negara memacu pertumbuhan di sebalik krisis kesihatan global ketika ini. Manufacturing, pembuatan. Ya, sektor pembuatan juga akan terkesan oleh virus ini. Bayangkan virus ini meninggalkan kesan terhadap ini. Dan yang ketiga ialah pengangkutan, logistik. Jadi tiga serangkai ini, ya, jadi benda ini jelas menunjukkan bahawa memang kita berhadapan dengan satu situasi, satu kecemasan ekonomi yang menuntut untuk memerlukan satu bentuk cara untuk menanganinya secepat mungkin. Beliau berkata demikian semasa sesi temu bual eksklusif bersama RTM di Ibu Negara. Pada 15 Februari lalu, Menteri Kewangan Lim Guan Eng mengumumkan akan memperkenal pakej rangsangan ekonomi 27 Februari ini sebagai langkah menangani impak COVID-19 terhadap aktiviti ekonomi. Kerajaan pernah meluluskan pakej rangsangan ekonomi bernilai RM7 bilion pada tahun 2003 untuk membantu sektor yang terjejas teruk berikutan penularan wabak SARS. Ya, bahana memuat naik kenyataan yang boleh menyebabkan panik dalam kalangan masyarakat berhubung COVID-19 di laman Facebook bulan lepas. Seorang penghantar barang dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur. Tertuduh Syamsul Anwar Muhammad Khairi, 42 tahun, didakwa memuat naik kenyataan meresahkan mengenai jangkitan wabak itu dalam bas persiaran tempatan selepas ia digunakan pelancong dari China. Tertuduh juga mendakwa jangkitan COVID-19 akan aktif pada musim panas melampau. Kesalahan dilakukan di Wang Semaju pada 9.53 pagi 27 Januari. Bagaimanapun, tertuduh mengaku tidak bersalah di hadapan Majistret M. Saravanan. Majistret membenarkan jaminan RM6,500 dengan seorang penjamin selain perlu melaporkan diri seminggu sekali di Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi dan pasport diserah kepada mahkamah. Sabit kesalahan mengikut Seksyen 505(B) Kanun Keseksaan, tertuduh boleh dipenjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Suruhanjaya Kesihatan China mencatatkan 1,874 kes kematian akibat COVID-19 sehingga hari ini. Berikutan itu, jumlah keseluruhan dijangkiti wabak itu seramai 73,336 orang. Menurut laman sesawang Worldometer yang disahkan Suruhanjaya Kesihatan China, daripada jumlah itu sebanyak 58,522 kes dalam rawatan, sementara 12,921 kes disahkan pulih. COVID-19 melanda 29 buah negara dan melibatkan sebuah kapal pesiaran Diamond Princess dari Britain yang berlabuh di Yokohama, Jepun. Undang-undang berkaitan pengedaran dan penyalahgunaan dadah perlu dikaji semula. Ya, tegas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, masalah dadah merupakan salah satu isu keselamatan utama dan turut menyumbang kepada masalah kesihatan mental dan melemahkan masyarakat. Laporan Andy Reza Rohadian. Tegas Perdana Menteri, kuasa sebenar membanteras masalah dadah di negara ini adalah kesedaran masyarakat mengenai kesan buruk sekiranya terlibat dengan dadah. Sudah tiba masanya kita semua mengambil tanggungjawab untuk bersama-sama memerangi isu penyalahgunaan dadah di negara kita ini. Tegas Tun Dr. Mahathir, isu penyalahgunaan dadah telah berubah daripada dadah konvensional seperti ganja, morfin dan heroin, ia kini beralih kepada dadah sintetik yang lebih memudaratkan. Buktinya, 130 kes dadah psikoaktif jenis baharu NPS dilaporkan pada 2009. Namun jumlah itu meningkat kepada 892 jenis tahun lepas dan menjadi faktor berlakunya pelbagai isu jenayah di luar batas kemanusiaan di negara ini. Saya menyokong inisiatif KDN
dan agensi anti dadah untuk turun mengundang NGO dan komuniti tempatan di dalam usaha menangani masalah dadah ini. Sokongan Kementerian Kewangan melalui pelaksanaan inisiatif bersepadu menangani penyalahgunaan dadah, substance dan pelencongan sosial akan menjadi galakan kepada usaha tersebut. Tun Dr. Mahathir berucap pada Majlis Pelancaran Bulan Anti Dadah Kebangsaan 2020 di Putrajaya yang bertemakan kemakmuran dan kesejahteraan bersama. Baik, sementara itu, Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata AADK telah diperuntukkan sebanyak RM15 juta di bawah Belanjawan 2020 untuk meneruskan projek rintis menangani masalah dadah substan dan tencongan sosial susulan impak positif pelaksanaannya dalam membendung masalah berkaitan di 12 kawasan berisiko di 7 negeri, yang termasuk aduan mengenai dadah, pot dadah, jenayah kecurian dan ponteng sekolah. Projek yang dilaksanakan sejak Julai tahun lepas itu melibatkan kerjasama bersepadu antara 10 kementerian dan 15 agensi kerajaan. Sehingga kini, AADK telah melaksanakan hampir 800 program berkaitan di bawah projek berkenaan. Andy Reza Rohadian, RTM. Ya, sementara itu, dalam sidang medianya, Perdana Menteri berkata hukuman mati mandatori terhadap pesalah dadah tidak berkesan bagi memerangi isu dadah di negara ini. Justru, pindaan kepada hukuman tersebut perlu dilakukan dan mencari jalan terbaik mengatasi isu jenayah tersebut. Sekarang ini hukuman mati mandatory, iaitu hakim tidak ada hak untuk menjatuhkan hukuman yang lain. Dia mesti jatuhkan hukuman mati. Tetapi ada yang berpendapat bahawa hukuman mati itu terlalu keras. Sebab itu kita perlu pindah mungkin untuk penjara seumur hidup. Mengenai isu penagih dadah, Tun Dr. Mahathir mahu masyarakat turut membantu proses pemulihan golongan itu dan tidak menganggap mereka sebagai penjenayah. Pusat jagaan kanak-kanak atau TASKA perlu diwujudkan di tempat-tempat awam atau berhampiran tempat kerja bagi membolehkan ibu bapa menghantar anak-anak di bawah usia 4 tahun sekaligus memantau keadaan anak. Kepentingan perkara itu ditekankan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail bagi memastikan insiden bayi 9 bulan ditemukan mati dalam kenderaan di Kompleks Tun Razak Kuantan Pahang tidak berulang. Supaya kita tak lupalah mungkin tekanan kerja, suami isteri kerja, itu pun memberi persumbangan. Namun ini adalah satu yang boleh dielakkanlah, ya, anak baby kan. Jadi kita rasakan bahawa kalau boleh fikirkan cara-cara mana. Dalam insiden Isnin lalu, bapa mangsa terlupa yang anaknya masih dalam kenderaan setelah menghantar dua anaknya yang lain ke sekolah setelah menghantar isterinya ke tempat kerja. Perkara itu hanya disedari bapanya apabila hendak keluar makan tengah hari. Beliau sepatutnya menghantar anaknya ke pusat jagaan bayi sebelum ke tempat kerja. Atas tuduhan memandu secara berbahaya hingga mengakibatkan kanak-kanak berusia 2 tahun tercampak keluar dari kenderaan 10 Februari lalu, dua individu dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Rembau. Tertuduh Nabil Haris Jeffreydin, 23 tahun dan B. Thailand, 20 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah di hadapan Magistrate Tan Chai Wei. Kedua-dua mereka didakwa memandu secara berbahaya di laluan air keruh ke Senawang, Lebuh Raya Utara Selatan Plus, kira-kira pukul 3.21 petang 10 Februari. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 42, Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Terdahulu, Timbalan Pendakwa Raya Umi Amira Natasha Azhar menawarkan jaminan RM7,000 bagi setiap tertuduh dengan seorang penjamin. Bagaimanapun, Peguam Muhammad Farhan Ahmad Fazil yang mewakili Nabil Haris memohon jaminan dikurangkan dengan alasan anak guamnya merupakan seorang pelajar universiti dan tidak mempunyai pendapatan. Manakala Thailand tidak diwakili peguam, turut memohon jaminan dikurangkan. Mahkamah kemudian membenarkan kedua-dua tertuduh diikat jamin RM4,000 seorang dengan seorang penjamin dan menetapkan 17 Mac depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Kedua-dua tertuduh membayar wang jaminan.
Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB sedang menjalankan siasatan terhadap insiden runtuhan sebahagian struktur bangunan dalam pembinaan di Taman Desa Jalan Kelang Lama 14 Februari lalu. Ya, menurut Menteri Kerja Raya Baru Bian, siasatan dilakukan di bawah Akta 520 CIDB yang membabitkan Seksyen 33D-1 perakuan pematuhan standard 33A-1 akreditasi dan pemerakuan penyelia serta Seksyen 25-1 pendaftaran kontraktor. Ketika ini, pegawai penguatkuasa CIDB sedang bekerjasama rapat dengan beberapa agensi lain dalam siasatan terbabit. Punca kejadian runtuhan akan diketahui dalam tempoh sebulan. Dalam pada itu, Baru Bian menegaskan setiap pemaju bertanggungjawab memastikan pembinaan yang dijalankan adalah selamat dan berkualiti. I call and I just want to remind the construction industry players to abide with the rules and regulations and guidelines related to construction. And these are quite clear under our Act. And this includes the registering of all construction workers with CIDB. Beliau menjelaskannya pada sidang media pencapaian program transformasi industri pembinaan di Ibu Negara. Tindakan undang-undang akan dikenakan terhadap mana-mana pihak yang didapati cuai sehingga mengakibatkan runtuhan tersebut. Susulan insiden terbabit, lesen pengiklanan dan pembangunan pihak pemaju kondominium mewah itu digantung sementara. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton sama Map Malaysia untuk perkembangan cuaca pada malam ini. Kita mulakan laporan cuaca dengan melihat paparan carta angin permukaan, iaitu rantau negara kita yang masih lagi menerima tiupan angin kencang dari arah timur laut ke kawasan perairan di sekitar perairan Kondor, Rifno, Layang-Layang, Palawan, perairan Samui, perairan Tioman dan juga melibatkan perairan Bungkuran serta perairan Kondor. Keadaan angin kencang dan laut belura ini adalah amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah pekerja di pelantar minyak, aktiviti bot-bot kecil, aktiviti perkhidmatan feri, aktiviti menangkap ikan dan juga rekreasi laut. Ketiga-tiga kategori amaran ini dijangkakan akan berakhir menjelang 24 Februari 2020 kerana ketinggian ombak yang boleh dicapai setakat ini boleh mencecah melebihi 4.5 meter melibatkan kategori ketiga iaitu di sekitar kawasan perairan Kondor, Bungkuran, Reef North dan juga Layang-Layang. Manakala kategori 2 dan juga kategori yang pertama melibatkan kawasan perairan yang diloretkan boleh mencecah ketinggian ombak antara 3.5 meter hingga 4.5 meter. Map Malaysia menasihatkan penduduk awam agar sentiasa berwaspada di kawasan perairan terutamanya melibatkan perairan Kelantan, Terengganu, perairan Pahang, Johor Timur, Sabah, Sarawak dan juga Sabah Timur. Seterusnya, untuk paparan pada malam ini, tinjauan cuaca menunjukkan ribut petir di satu dua tempat yang sedang berlaku di pedalaman negeri Pahang ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti, manakala hujan di satu dua tempat melibatkan pedalaman negeri Selangor dan juga negeri Sembilan dijangkakan akan mula reda dalam tempoh satu hingga dua jam dari sekarang. Manakala di negeri-negeri utara semenanjung Malaysia mengalami hujan dan ribut petir di satu dua tempat di sekitar negeri Pulau Pinang dan juga di bahagian pesisiran pantai negeri Kedah. Seterusnya, untuk negeri Sabah dan Sarawak, keadaan hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku melibatkan bahagian Sandakan dan juga di pedalaman negeri Sarawak ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Sekian saja informasi cuaca untuk malam ini. Seterusnya, kita lihat ramalan cuaca biar bandar-bandar utama di Malaysia sepanjang pagi esok. Saya Farah Halim, Assalamualaikum. We'll be right back.
Bertemu kembali. Tabung Haji TH tidak menutup 4 hotel miliknya. Pada masa sama, tiada pekerja diberhentikan. Sebaliknya, rangkaian hotel itu akan beroperasi di bawah pengurusan Urus Harta Jemaah Property Management Sendirian Berhad UJ, sebuah syarikat milik penuh Kementerian Kewangan berkuat kuasa 1 April ini. TH dalam satu kenyataan media menjelaskan 90% daripada kakitangan TH Hotel and Residence Sendirian Berhad THHR kekal berkhidmat di tempat sama. Manakala bakinya akan diserap masuk ke THHR Kelana Jaya. 4 hotel terbabit ialah Hotel Kota Kinabalu, Hotel Bayan Lepas, Hotel and Convention Center Alustar dan Hotel and Convention Center Kuala Terengganu. Kesemua hotel juga kekal sebagai hotel patuh syariah dengan gelaran Raya Hotel. Pemindahan operasi dan perkhidmatan hotel itu sejajar pelan pemulihan semula dan penstrukturan TH bagi mengurangkan komitmen kerajaan. Ia sebahagian pemindahan aset meliputi 29 aset hartanah, satu syarikat tidak tersenarai dan pegangan ekuiti dengan nilai semasa RM9.63 bilion. Baik, Mac. Berita pemergian pelakon Ashraf Sinclair akibat serangan jantung hari ini mengejutkan dunia seni tanah air dan negara seberang. Selama bergiat aktif dalam bidang seni, Ali Arham yang juga suami kepada artis terkenal Indonesia Bunga Citra Lestari amat disenangi ramai pihak. Ia bukan sahaja peminat dan rakan artis, para pemimpin turut bersedih dengan pemergian mengejut pelakon kelahiran Malaysia berusia 40 tahun itu. Akaun Instagram Ali Arham dihujani puluhan ribu ucapan takziah kepada keluarganya.
Joko Widodo merakamkan takziah kepada keluarga Allahyarham Ashraf Sinclair. Mengikut laporan Kompas.com, Jokowi mengirimkan karangan bunga kepada keluarga Allahyarham dan menzahirkan rasa duka citanya. Selain Jokowi, Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio turut merakamkan takziah kepada keluarga Allahyarham. Ucapan beliau dimuat naik di laman Facebook dan Twitternya. Harapan Gobind, keluarga Allahyarham kekal tabah menghadapi dugaan tersebut. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga Allahyarham Ashraf Sinclair. Apalagi beliau menyimpan memori bersama Allahyarham dan isterinya ketika pratonton filem Habibi dan Ainun beberapa tahun lalu. Memang saya rasa sedihlah ya, sebab takziah kepada keluarga terutamanya pada Bunga Cinta Lestari. Saya bertemu dengan Bunga dan juga arwah masa saya pergi ke premier Habibi dan Ainun dululah ya, masa filem itu baru keluar premier. Satu pemergian dan juga kita rasa sedihlah kerana anak muda ya, baru umur 40 tahun mungkin. Jadi saya takziah, moga Allah menerima dan mengampuni segala dosanya, mencucur rahmat atas roh. Hala 7 strategik dan 71 tindakan. Demikian rumusan draft Plan Struktur Kuala Lumpur PSKL 2040 yang akan dilaksana bagi memacu pembangunan ibu negara bagi tempoh 2 dekad mendatang. Jelas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad, PSKL 2040 menetapkan hala 7 usaha memajukan Kuala Lumpur yang menyasarkan keseimbangan dalam perancangan bandar. Penggunaan tanah akan diintegrasikan dengan perancangan infrastruktur, pengangkutan, penyediaan perumahan mampu milik, pekerjaan, kemudahan awam, peningkatan kualiti alam sekitar dan ruang bandar. Pada masa sama, draft pelan tersebut mengambil kira aspirasi warga kota bagi membangunkan Kuala Lumpur dengan pendekatan inklusif selari dengan visi bandar untuk semua. Dan kita akan beri tempoh selama sebulan untuk semua memberikan cadangan dan feedback. Sama ada secara manual, isi borang datang ke sini, ataupun secara maya yang mana mereka boleh akses pada kita punya page yang berkaitan untuk memberikan pandangan dan komen. Dan semua ini akan diambil kira. Semua pandangan akan dipertimbang jawatankuasa pendengaran pandangan awam yang akan dikendalikan pakar-pakar perancangan bandar. Khalid menyatakannya selepas melancarkan draft Pelan Struktur Kuala Lumpur 2040 di Ibu Negara. Pameran draft PSKL 2040 di Menara DBKL turut diadakan bagi memberi penerangan dan mengumpulkan pandangan berhubung draft pelan tersebut. Masyarakat perlu menerima transformasi pendigitalan dalam dunia pekerjaan. Justru golongan pekerja khususnya perlu menguasai pelbagai jenis kemahiran untuk terus kekal berdaya saing. Jelas Menteri Sumber Manusia M. Kulasigaran, peralihan ini membawa cabaran. Namun, jika dikendalikan dengan baik, ia akan mewujudkan peluang dan manfaat kepada pekerja berkenaan. You cannot be in the old kind of system again. Like what professor said, 50% of the jobs are going to move. And what we think is, you're not really going to be jobless, but they're going to change. New changing trends. So this is where you have to adopt. You have to get some skills. Justru Kulasigaran berkata kementeriannya melalui Tabung Pembangunan Sumber Manusia HRDF menyediakan peruntukan untuk melatih dan menaik taraf kemahiran pekerja. Beliau bercakap dalam sidang media pada seminar teknikal ISSA mengenai pendigitalan di Kuala Lumpur. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan pertimbangan teliti tidak dibuat terhadap projek solar hybrid selain ia tidak mampu dilaksana Kementerian Pelajaran. Bekas Ketua Setiausaha Kementerian itu, Tan Sri Dr. Madinah Muhammad selaku saksi ke-6 memberitahu perkara itu ketika pemeriksaan balas pihak pembelaan pada hari ke-8 perbicaraan kes rasuah Datin Sri Rosmah Mansur.
Syarikat J. Park Holdings Sdn Bhd juga gagal menyediakan pelan terperinci pelaksanaannya kepada kementerian. Tan Sri Madinah menjawab soalan pihak pembelaan mengapa dia masih bertindak atas arahan terdahulu Datuk Sri Najib Tun Razak untuk melaksana projek itu walaupun menyedari prosesnya dibuat tergesa-gesa. Pada Disember 2015 dan Jun 2016, Datuk Sri Najib memberi memo dua kali kepada Kementerian Pelajaran agar segera melulus dan mengarahkan pelaksanaan projek solar hybrid terbabit. Dalam keterangannya sebelum ini, Tan Sri Madinah memberitahu kebimbangannya terhadap projek bernilai RM1.25 bilion. Tan Sri Madinah turut bersetuju yang projek itu tidak boleh dilaksana jika tidak mematuhi garis panduan ditetapkan kementerian berhubung rundingan harga meski terdapat arahan Datuk Sri Najib terhadap bekas Menteri Pelajaran, Datuk Sri Mazid Khalid. Ia beralih kepada kes pertuduhan rasuah Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor yang didakwa menerima rasuah RM1 juta daripada seorang ahli perniagaan. Kes terbabit akan didengar Hakim Mahkamah Tinggi Baharu. Ia berikutan keputusan Mahkamah Rayuan 12 Februari lalu yang membenarkan permohonan rayuan Datuk Seri Tengku Adnan untuk membatalkan Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali daripada mendengar kes itu dan mengarahkan kes itu didengar di hadapan hakim lain. Kes itu dijadual didengar semula di hadapan Hakim Datuk Muhammad Jamil Husin. Bagaimanapun, semasa prosiding, Timbalan Pendakwa Raya Julia Ibrahim memfailkan permohonan untuk menangguhkan prosiding sementara menunggu keputusan rayuan pihak pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Rayuan di Mahkamah Persekutuan. Hakim Muhammad Jamil kemudiannya membenarkan permohonan itu dan menetapkan 25 Mac untuk pengurusan kes seterusnya. Pada 15 November 2018, Datuk Seri Tengku Adnan mengaku tidak bersalah menerima RM1 juta daripada ahli perniagaan Datuk Tan Eng Boon melalui cek yang telah dimasukkan ke dalam akaun CIMB bank miliknya. Ia sebagai dorongan meluluskan permohonan Nucleus Properties Sdn Bhd untuk meningkatkan nisbah plot perindustrian sebidang tanah di Jalan Semarak. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDAK sedang merangka dokumen dasar berkaitan perusahaan kecil dan sederhana PKS untuk negara anggota Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik APEC. Dokumen berkenaan akan menggantikan agenda tindakan untuk mengglobalisasikan perusahaan mikro, kecil dan sederhana Borake yang akan tamat pada tahun ini. Jelas Ketua Setiausaha MEDAK Datuk Wan Suraya Wan Muhammad Razi, pihaknya masih berbincang dengan pihak berkepentingan mengenai intipati dokumen tersebut. Kandungan polisi dokumen tu kita masih lagi berbincang dengan stakeholders termasuk dengan pihak AIBAC. But antara intipatinya ialah apa yang sedang dijalankan oleh MEDAC juga di Malaysia. Ya, misalnya daripada segi pembangunan keusahawanan, digitalization, social agenda, social entrepreneurship dan sebagainya. Dan juga partnership between public and private sector. Dokumen berkenaan juga akan dibentang dan dibincangkan dalam mesyuarat kerja kumpulan PKS ke-50 di Amerika Syarikat pada awal bulan Mei depan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas hadir ke bengkel SME APEC di Ibu Negara. Keterangkuman inovasi dan digitalisasi itu fokus utama segmen usahawan dan perusahaan kecil dan sederhana PKS bagi Persidangan Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik 2020, APEC 2020. Justru bagi mengangkat nilai keterangkuman berkenaan, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDAK menganjurkan bengkel APEC Young Entrepreneurs Kickoff. Menurut Ketua Setiausaha MEDAK, Datuk Wan Suraya Wan Mat Razi, penganjuran itu perlu dimanfaatkan oleh semua peserta memandangkan pembangunan PKS adalah sebahagian daripada agenda utama APEC 2020. Dan apa nama KPI kepada sekretariat lah yang diketuai oleh SME Corp untuk melihat bagaimana kita boleh membangunkan the networking between semua syarikat-syarikat ataupun usahawan yang hadir pun, termasuk 15 usahawan daripada luar.
Bengkel dua hari itu melibatkan 150 peserta dari 9 ekonomi yang akan berkongsi ilmu dan meluaskan jaringan. Antara pengisiannya ialah sesi perkongsian bersama usahawan berjaya dan pitching bersama pelabur dari dalam dan luar negara. Social responsibility and education with IT. So I'm so happy and I think that we can make a match. And I think that the education that Kuala Lumpur and Malaysian government gives, it's more than IQ levels. It's being human. But the thing is lebih kepada sebenarnya memang depan dengan team management, pengurusan pengurusan team dan sekaligus mana berhadapan dengan investment. Kalender PKS APEC menyelaraikan 7 mesyuarat dan program. Ia berlangsung dari 18 Februari ini hingga 24 September depan. Assalamualaikum, terima kasih Mac dan Faris. Kos yang tinggi tetap berbaloi. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata RM10 juta bagi menaik taraf padang Stadium Nasional Bukit Jalil SMBJ adalah bagi memastikan stadium itu memiliki padang yang lebih berkualiti dan tahan lama mengikut cuaca. Ujarnya, perbincangan dengan pihak terlibat kini berada pada tahap akhir. Walaupun kosnya tinggi tetapi it's worth the investment. Cuma pada masa yang sama, rintangannya ada adalah kerana dah ada banyak football matches which already secured di Stadium Bukit Jalil dan proses pertukarannya memakan masa yang agak panjang. So now we're trying our best to finalize that process. Bila kita dah tahu, kita akan luluskan secepat mungkin. Proses menaik taraf SMBJ dengan menggantikan rumput padang kau grass sedia ada dengan jenis Zion Zoysia hanya akan bermula hujung tahun ini. Ia berikutan stadium berkenaan bagi tempoh terdekat mempunyai pelbagai tempahan acara termasuk aksi membabitkan skuad bola sepak kebangsaan. Pertimbangan untuk menaik taraf padang oleh Perbadanan Stadium Malaysia PSM dan Kementerian Belia dan Sukan adalah bagi mengelak isu permukaan padang rosak berulang pada masa akan datang. Terlalu awal untuk menentukan saiz kontingen negara ke Temasya Olimpik 2020 Tokyo. Ini mengambil kira beberapa kejohanan kelayakan masih berlangsung serta tiket peluang khas atau wild card. Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM, Dato' Sri Muhammad Nor Zakaria berkata, perkara yang lebih penting adalah persiapan atlet-atlet yang layak ke temasya terbesar dunia ini agar tidak terlalu jauh tersasar daripada apa yang ingin dicapai. 4 tahun lalu ketika Olimpik 2016 Rio, Malaysia menghantar 32 atlet dan menurut beliau, saiz kontingen kali ini dijangka tidak banyak berubah. Namun jumlah akhir atlet hanya akan dimuktamadkan pada Jun selepas semua sesi kelayakan ke temasya dunia tersebut berakhir. Kita punya average is all around 30 dalam masa kalau kita tengok history sebelum ni. So I think, as I said, quality is also important than quantity. We need to, kalau selagi kita fokus dengan gap analysis antara apa yang kita nak capai dengan keadaan kita sendiri hari ini, so we have to go by athlete, melihat mana yang kita boleh bantu mereka untuk merealisasikan apa yang harapan dan aspirasi rakyat Malaysia. Buat masa ini, 10 atlet telah pun sah layak ke Tokyo 2020. 4 dari pelayaran, 4 dari sukan terjun serta masing-masing satu dari gimnastik menerusi Farah N. Abdul Hadi dan memanah Khairul Anwar Muhammad. Dato' Sri Norza ditemui pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Lembaga Eksekutif MOM kali ke-18 pagi tadi. Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Norza yang juga Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM berkata pencapaian skuad lelaki dan wanita dalam kejohanan berpasukan Asia 2020 di Manila disifatkan sebagai membanggakan. Ia pelaburan berbaloi BAM terhadap pemain-pemain muda. Begitupun beliau tidak mahu cepat berpuas hati dengan segera mencari formula untuk mempersiap pemain-pemain tersebut menuju ke aksi Piala Thomas dan Uber Mei nanti. Sekarang ni pukul 1 kan? Sekarang pukul apa? 1. Pukul 2 ya saya dah jumpa
Chun Han dengan Kenny dekat ofis saya. Saya nak tahu pula apa program lepas ni. Ada tak penyusunan semula dari segi coaches? For me is that no one, orang kata, kalau kita perlu ubah, kita ubah. Kan? I am also not happy with kita punya women's double. I am also not happy with our men's double. Pada perlawanan akhir kejohanan badminton berpasukan Asia hujung minggu lalu, skuad lelaki negara muncul naib juara apabila tunduk 1-3 kepada pasukan Indonesia. Skuad wanita pula mara ke separuh akhir sebelum tumpas 0-3 kepada juara kejohanan Jepun. Saya rasa ini merupakan perkembangan yang sangat baik dan I hope a lot of badminton fans ada happy dengan keadaan ini. Cuma contohnya macam kita lawan Indonesia. Kita terlalu respect sangat. Kita rasa macam kita masuk dah, oh dia orang ni hantar first team. Of course dia orang first team, semua top 5, top 10 in the world. Tapi kita kali ni, saya nak anak muda Malaysia ni, janganlah bagi mengagung-agungkan bahawa dinding itu ataupun tembok itu tidak boleh dimusnahkan. Jepun, siapa sangka kita hit 3-0? Korea, siapa sangka kita hit 3-0? Kejayaan selaku antara empat pasukan terbaik kejohanan sekaligus menjamin tiket secara merit buat skuad lelaki dan wanita negara ke saingan Piala Thomas dan Piala Uber 2020. Kejohanan dijadual berlangsung di Aarhus, Denmark, Mei depan. Perkembangan hoki. Kejayaan mempertahan gelaran juara Liga Hoki Malaysia buat kali kedua musim ini menunjukkan perkembangan positif buat pasukan Universiti Kuala Lumpur Uni KL. Namun begitu, pucuk pimpinan pasukan yang diterajui Presiden Uni KL, Dato' Dr. Mazliham Muhammad Saud, belum berpuas hati sepenuhnya dengan prestasi pemain. Uni KL yang berhasrat merebut kembali Piala TMB katanya perlu menunjukkan keinginan yang tinggi dan semangat untuk mencipta gemilang. Pada saya itu penting kerana kita perlu ada keinginan, kemahuan untuk mencipta kejayaan. Kerana kalau kita hilang yang itu, kerana kita rasa kejayaan itu sudah menjadi sebahagian rutin dalam permainan kita, kita akan tidak akan dapat mengatasi mana-mana pasukan pun. Dato' Dr. Mazliham berkata demikian setelah melihat prestasi pemain musim ini yang berkemungkinan terlalu selesa memandangkan Uni KL telah merangkul Piala Sumbangsih 2020 bulan lalu. Beliau ditemui selepas sidang media majlis penghargaan pasukan hoki Uni KL di Ibu Negara. Pada majlis itu, para pemain Uni KL turut menerima beberapa anugerah seperti penjaring gol terbaik, pemain paling berani dan pemain paling konsisten. Bagi aksi separuh akhir Piala TMB esok, Uni KL bakal bertemu Maybank yang ditewaskan dua kali pada saingan MHL lalu. Sementara itu, Ketua Jurulatih Uni KL Arul Selvaraj yang bertanggungjawab melatih beberapa muka baharu pada musim ini menganggap pasukan yang dibentuknya berada dalam posisi terbaik bagi menghadapi Piala TMB. It's important yang tahun ni kita dapat players yang boleh kekal sehingga ke perlawanan terakhir. Dan saya rasa dari segi kelengkapan, of course dengan inclusion pemain baru seperti Tengku Tajuddin di bahagian hadapan dan juga Faid yang pandangan kita as a surprise join us, and I think he has started 14 games and it's an achievement for himself as well. So dari segi kita punya team structure, I think we are solid from every department, dan dari segi kita punya bench is also a strong bench. Sementara itu, pemain Uni KL Tengku Ahmad Tajuddin, Tengku Abdul Jalil yang mengalami kecederaan tulang gusi mendapat pujian atas semangatnya yang ingin beraksi setelah pembedahan walaupun telah disaran doktor untuk berehat. Sebenarnya saya hanya nak membantu pasukan Uni KL untuk mencapai objektif pasukan dan juga capai sasaran bagi mendapatkan dua title untuk tahun ini. Itu matlamat peribadi saya dan juga matlamat pasukan. Tengku Ahmad Tajuddin yang juga pemain pasukan kebangsaan cedera pada perlawanan kedua MHL ketika menentang Akademi KL.
Menjelang Sukan Malaysia Sukma 2020 di Johor, Velodrome Johor yang akan menjadi tempat atau venue bagi acara berbasikal dijangka siap lebih awal daripada jadual asal. Projek bangunan di Iskandar Puteri ini kini mencapai 92.45% siap. Exco Belia Sukan Kebudayaan dan Warisan Negeri Muhammad Kuzan Abu Bakar berkata velodrome pertama di Johor itu akan menyaksikan sebanyak 16 pingat emas dipertandingkan melibatkan 8 jenis sukan berbasikal. Antara acara yang tu kita ada lebih kurang 8 acara. Antaranya acara yang paling popular iaitu Creek Carrying, Sprint dan juga Team Pursuit atau Team Sprint. Projek pembangunan velodrome tersebut yang bermula hampir setahun lalu dengan kos sebanyak RM51 juta dijangka siap pada 30 April depan. Selain itu, beliau turut memaklumkan projek pembangunan tempat bagi acara BMX telah mencapai kemajuan sehingga 61.98% berbanding jadual asal 56.36%. Ia juga dijangka siap pada penghujung April. Beliau ditemui selepas melakukan lawatan ke Velodrome Johor di Iskandar Puteri, Johor. Sekian perkembangan sukan untuk malam ini. Assalamualaikum dan hashtag menyusul selepas ini. Seorang ibu tidak dapat menahan sebak selepas dipertemukan bersama anaknya yang telah meninggal dunia menerusi teknologi realiti maya VR. Kisah tersebut dikongsi syarikat televisyen Korea Selatan Munhwa Broadcasting Corporation melalui klip dokumentari bertajuk I Met You di YouTube. Pihak produksi mengambil masa 8 bulan bagi menyiapkan projek ini. Wanita tersebut, Jang Ji-sung, kehilangan anaknya, Nayeon, berumur 7 tahun pada 2016. Obses terhadap bintang K-pop dan anime, pasangan kekasih berhabis jutaan ringgit bagi menjalani puluhan pembedahan kosmetik. Pasangan terbabit ialah Ollie London, 30 tahun dan Angelique Frenchie Morgan, 44 tahun. London mahu mempunyai wajah seperti kumpulan BTS, Park Jimin, manakala teman wanitanya obses terhadap anime. Setakat ini, pasangan tersebut telah melakukan 20 pembedahan sehingga penampilan dan wajah mereka benar-benar menjadi seperti yang diimpikan. Wujud satu teori mendakwa terdapat struktur binaan mega di permukaan Antartika berbentuk seperti wajah lengkap dengan mulut, hidung dan mata. Ia dibongkarkan ahli teori konspirasi menerusi imej janaan Google Earth di lokasi itu. Ada antara mereka berpendapat struktur itu berkemungkinan adalah tinggalan purba, bekas tapak tentera Nazi, kepunyaan makhluk asing dan sebagainya. Namun, ada yang menganggap ia sekadar satu pembentukan semula jadi. Selepas lemah akibat diserang angin Ahmar hujung tahun lalu, biduanita veteran Zaliha Hamid terpaksa melupakan seketika dunia hiburan. Ratu dandut 80-an yang terkenal dengan lagu dandut reggae dan kerana pengalaman itu, kini dijaga suaminya Unku Sulaiman Unku Aziz dan anak bongsunya Unku Nur Muhammad Daniel di kediamannya di Taman Skudai Baru, Johor Baru. Unku Sulaiman berkata Zaliha, 65 tahun, mula dimasukkan ke Hospital Sultanah Aminah, Johor Baru, Johor pada 29 Disember hingga 24 Januari lalu selepas tiba-tiba rebah ketika hendak menunaikan solat subuh. Mengatakan darah dia mengalami kalsium yang tinggi lah, membuatkan darah dia pekat. Sejak terlantar di rumah, beliau ada dilawati rakan-rakan artis termasuk Azizul Khamis dan A. Rahman On. Jabatan Penyiaran Negeri Johor tidak ketinggalan mengadakan ziarah ke rumah Zaliha bagi melihat keadaan penyanyi berkenaan. Turut sama dalam sesi lawatan tersebut, Exco Belia dan Sukan Kebudayaan dan Warisan Johor Muhammad Kuzan Abu Bakar yang tidak ketinggalan menghulurkan sumbangan peribadi. Akan sebarang kerja urusan di hospital, insyaAllah, di atas pejabat Exco saya. Zaliha juga akan menjalani pemeriksaan susulan bagi mendapatkan perkembangan terkini kesihatannya.
Isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali menerima anugerah khas Anti Dadah Kebangsaan 2020. Anugerah tersebut julung kali diberi sempena pelancaran Bulan Anti Dadah Kebangsaan 2020 di Putrajaya. Ia bertujuan menghargai sumbangan dan peranan aktif beliau dalam aktiviti membanteras penyalahgunaan dadah di negara ini. Tun Dr. Siti Hasmah pernah menerima jemputan daripada bekas wanita pertama Amerika Syarikat Nancy Reagan untuk menghadiri persidangan wanita-wanita pertama mengenai penyalahgunaan dadah di Washington, Amerika Syarikat pada 1985. Ketika berucap pada persidangan kebangsaan penglibatan ibu bapa dalam pencegahan dadah, beliau menekankan kepentingan ibu bapa untuk memberi pendidikan pencegahan dadah dari rumah, pada masa sama melancarkan kurikulum dan buku panduan latihan pendidikan kehidupan berkeluarga. Dan berita perdana edisi Selasa 18 Februari berakhir di sini. Ikuti siaran langsung Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat kebangsaan dari Kota Kinabalu, Sabah. Ya, terus setia bersama saluran berita RTM. Terima kasih kerana bersama RTM, jenama diiktiraf paling dipercayai. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam sayangi Malaysia.